أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين نوينا التعلم والتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والدعاء إلى الهدى والدعوة على الخير الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, kita merafakkan kesyukuran, terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita segala nikmat, memberikan kita segala kebaikan, keberkatan pada hari yang mulia ini, hari Jumaat. Mudah-mudahan kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk terus berada di dalam rahmat, keberkatan dan kebaikan di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan di antara kita menunggu untuk melakukan ataupun menunaikan fardu Jumaat kita, marilah sama-sama kita mengambil ataupun mengamalkan satu perintah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, fazakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Ingatlah, kata Allah Subhanahu wa taala, beringatlah kita, saling ingat, memperingati. Fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, kerana memperingat-ingat itu adalah bermanfaat bagi orang-orang yang beriman. Mudah-mudahan tuan-tuan dan dirahmati Allah, dengan peringatan yang kita dengar pada hari ini, sama-sama kita amalkan untuk kita menjadi orang yang sangat beriman, tinggi imannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hari ini tuan-tuan dan dirahmati Allah, saya akan kongsikan tentang satu kata-kata daripada seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abdullah bin Amru bin al-As qala khamsun man kunna fihi sa'ida fid dunya wal akhirah. Telah berkata Abdullah bin Amru bin As. Abdullah ini tuan-tuan adalah seorang sahabat, dan Amru bapanya adalah seorang sahabat. Kerana itu kalau disebut Abdullah bin Amru bin As, maka disebut dengan radhiyallahu anhuma. Moga Allah Subhanahu wa taala meridai keduanya. Siapa keduanya tu tuan-tuan? Abdullah bin Amru seorang sahabat, Amru bin As pun sahabat Rasulullah. Maka didoakan untuk keduanya itu. Apa kata Abdullah bin Amru bin As ni tuan-tuan? 5 perkara, sekiranya ada 5 perkara ni pada seorang itu, maka dia akan mendapatkan kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Fid darain ataupun fid dunya wal akhirah. Awwaluha ayyazkuru la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waqtan ba'da waqtin. Sebelum saya nak mulakan tentang 5 perkara yang disebutkan oleh Abdullah bin Amru bin As, suka untuk saya memulakannya dengan mukaddimah berkenaan dengan apa sebenarnya kesimpulan kepada yang dimaksudkan dengan 5 ini adalah memberitahu kepada kita berkenaan dengan keutamaan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Zikir adalah perkataan di dalam bahasa Arab. Zikir, bila kita sebut zikir ini tuan-tuan, maka dia mengandungi 2 makna. Bila kita sebut perkataan zikir dalam bahasa Arab, dia ada 2 makna. Makna yang pertama adalah disebutkan dengan zakara, yang ini menyebut. Bila seorang itu menyebut nama Allah
zakara ismallah, maka dia telah menyebut dengan mulut, dengan lisannya nama Allah Subhanahu wa taala. Zakara at-tahmid, zakara at-tahlil, zakara at-tasbih. Dia telah menyebut perkataan tahlil, perkataan tahmid, perkataan tasbih dengan mulut dia. Ini makna yang pertama disebutkan dengan perkataan zikir. Adapun makna yang kedua adalah zikir itu maksudnya seseorang mengingati kepada sesuatu itu. Apabila dia menyebut zikrullah, maka dia mengingati Allah di dalam hati dia. Zikru al-fulan, maka dia mengingati seseorang itu. Zikru al-mahabbah, dia mengingati orang-orang yang dicintai. Maka di sini tuan-tuan dan dirahmati Allah, ada dua jenis zikir. Zikir yang dimaksudkannya pertama adalah dengan lidah, dan zikir yang kedua adalah dengan hati. Tuan-tuan dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bila kita tengok di dalam kitab Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad menyatakan perkara tentang zikir ini, maka Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad ini menyatakan apa? Zikir yang paling tinggi adalah seseorang itu menyatakan zikir dengan mulut dan dengan hati yang hadir. Dia menyebutkan Allah, dalam masa yang sama hati pun ikut menyebut nama Allah. Dia menyebut selawat kepada Rasulullah, dalam hati dia ada rindu kepada Rasulullah. Ini orang panggil zikir hati dengan qalb. Ini hati, lisan dengan qalb tu dia bersatu. Ini kata para ulama, arfa'ur rutbah fi zikir. Zikir yang paling, darjatnya yang paling tinggi adalah apabila digabungkan kepada dua-dua zikir, dengan lisan juga dengan hati. Kemudian zikir yang rendah daripada itu, kata para alim ulama, yang disebutkan juga oleh Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad, adalah zikir dengan hati tanpa menggunakan lidah. Maka zikir dengan hati tanpa menggunakan lidah ini baik, bagus. Akan tetapi lebih baik kalau kita menggunakan kedua zikir, menggunakan lidah kita juga untuk berzikir, menggunakan hati kita juga untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun seseorang itu apabila dia berzikir hanya menggunakan hati, maka hakikatnya tuan-tuan, dia telah mendapat ataupun dia telah mencapai tujuan zikir itu sendiri. Apa maksud zikir? Adalah kita menyambungkan kita punya hati kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang berzikir dengan hati, dia telah mencapai tujuan sebenar zikir itu. Maka baik di sisi Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang berzikir dengan hati. Ini zikir peringkat yang ke bawah, daripada atas turun ke bawah, peringkat yang kedua. Maka disebutkan lagi tuan-tuan, zikir peringkat yang akhir sekali adalah orang-orang yang berzikir hanya menggunakan mulut tanpa menggunakan hati. Kata Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad, apabila seorang itu berzikir menggunakan mulut, maka dikatakan zikir ini qalilul jadwa, yang sangat sedikit manfaatnya. Kerana apa tuan-tuan dan dirahmati Allah? Kerana manfaatnya adalah lebih baik sahaja daripada seorang itu menggunakan lidahnya untuk bermaksiat, menggunakan lidahnya untuk mengata orang, menipu dan sebagainya. Daripada tuan-tuan dia mengata orang, daripada dia kata-kata mengutuk orang ataupun menipu dan sebagainya, lebih baik dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu sahaja manfaat kepada orang yang berzikir hanya menggunakan mulut. Tuan-tuan dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita tahu berkenaan dengan peringkat-peringkat zikir. Wa qala ba'dus salihin ataupun sulafauna, orang-orang yang telah lepas, ulama-ulama, mereka sangat banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala sampai dikatakan ulama-ulama terdahulu terlalu banyaknya berzikir, membaca Al-Quran, menyebut nama Allah, sampaikan bila mereka masuk di dalam tandas,
Mereka ambil perkara-perkara yang boleh menutup mulut mereka supaya tidak tersasul akan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sungguh mereka itu hidup dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kehidupan kita, tuan-tuan dan dirahmati Allah? Disebutkan di dalam hadis cerita tentang zikir. Dalam satu riwayat, tuan-tuan dan dirahmati Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa yatahassar ahlul jannah illa sa'atun fatatha li ghairi zikrillah." Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam satu hadis, maksudnya apa tuan-tuan? Tidak ada penyesalan yang dilalui oleh seorang hamba yang masuk ke dalam syurga. Kita semua ni tuan-tuan akan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala, dan kita akan menyesal kepada hari-hari, waktu-waktu, saat-saat yang mana kita lalu tanpa ada zikir kepada Allah. Maka disebutkan di dalam hadis, tidak ada penyesalan bagi orang-orang yang masuk ke dalam syurga ahlul jannah, kecuali saat-saat, waktu-waktu yang dia terfikir, alangkah bagusnya kalau aku isikan waktu itu dengan zikir kepada Allah. Walaupun kata sebahagian ulama, orang-orang yang masuk ke dalam syurga tidak akan menyesal. Ya? Bagaimana nak menyesal tuan-tuan? Sudah merasai kenikmatan yang ada dalam syurga, tidak ada lagi penyesalan di dalam syurga. Akan tapi kata para ulama, kalaupun adanya penyesalan, maka inilah penyesalan untuk orang-orang ahli syurga. Bila dia masuk dalam syurga tuan-tuan, dia takkan kata, kalaulah aku kahwin dengan perempuan tu kan baik, kalaulah aku beli rumah dulu kat dunia kan okey, kalaulah aku beli kereta Velfire kan lebih baik. Tak ada tuan-tuan. Dia tak akan menyesal kepada perkara yang dunia, perkara-perkara yang hina tuan-tuan. Tetapi dia akan menyesal apa dia? Kalaulah baiknya aku gunakan waktu-waktu kosong aku dahulu untuk aku berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu tuan-tuan dan dirahmati Allah, banyakkan kita menggunakan lidah dan zikir kepada hati kita ini. Selari dengan apa yang kita katakan dengan mulut, dengan kita berzikir, memperbanyakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama tuan-tuan, awwaluha ayyazkuru la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waqtan ba'da waqtin. Yang pertama kata Abdullah bin Amr bin As adalah memperbanyakkan seorang itu zikir la ilaha illallah. Berapa banyak tuan-tuan di dalam hadis yang menyebutkan kelebihan, fadilat orang yang sentiasa menyebutkan la ilaha illallah. Di dalam hadis yang lain menyebutkan, jaddidu imanakum akthiru min qawli la ilaha illallah. Perbaharukan iman kamu, kata Rasulullah kepada para sahabat. Lalu para sahabat menanyakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kaifa nujaddid imanana? Bagaimana kami nak memperbaharui iman kami ini ya Rasulullah? Aksiru min qawli la ilaha illallah. Oleh sebab itu tuan-tuan, yang kita sebut di dalam tahlil kita, bila kita baca Yasin, lepas tu ada tahlil afdaluz zikri fa'alam annahu la ilaha illallah. Afdal zikir itu adalah la ilaha illallah, kalimah tauhid. Barang siapa yang mati dengan kalimah ini, wajib alaik ke atasnya syurga Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah miftahul jannah. Dalam hadis yang lain Rasulullah kata apa? Kalimah la ilaha illallah kunci kepada syurga. Seorang nak masuk syurga, sebut kalimah la ilaha illallah dengan hati, dengan pemahaman yang betul. Oleh sebab itu tuan-tuan, orang yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala tidak akan menyebut kalimah-kalimah la ilaha illallah. Maka haram bagi mereka untuk masuk ke dalam syurga Allah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, berapa banyak ulama-ulama yang terdahulu, di antaranya Imam Faqih Muqaddam, membaca zikir la ilaha illallah sehari semalam berapa kali tuan-tuan? 100,000 kali diriwayatkan. Imam Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, seorang ulama berketurunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berada di Yaman, Hadramaut.
Kemudian disebutkan lagi Al-Habib Ja'far Al-Idrus, bapa kepada Habib Ali di Batu Pahat. Tuan-tuan tahu Habib Ali yang ada di Batu Pahat? Bapaknya Habib Ja'far Al-Idrus. Satu hari tuan-tuan, tidak lekang dengan mulutnya dengan menyebut La ilaha illallah 70,000 kali. La ilaha illallah. Sungguh tuan-tuan, orang ulama yang terdahulu, mereka menghabiskan masanya hanya untuk berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya apa? Tidak akan menyesal nanti di dalam syurga. Setiap saatnya menyebut zikir, kalau tak menyebut zikir, selawat, kalau tak selawat, Al-Quran, kalau tak Al-Quran, istighfar. Ada sahaja kekosongan itu diisi dengan perkara yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama adalah La ilaha illallah. Waktan ba'da waktin, setiap waktu demi waktu. Bila kita naik kenderaan, kita baca La ilaha illallah. Masuk rumah, La ilaha illallah. Keluar daripada bilik, La ilaha illallah. Baca dalam bila kita makan, La ilaha illallah. Tidak ada yang lain kecuali La ilaha illallah. Itu yang pertama. Yang kedua disebutkan wa iza batuliya bibaliyatin qala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apabila dia seorang itu yang dapat kebahagiaan di dunia dan di akhirat, dia melalui kehidupannya Allah berikan ujian kepadanya. Iza batuliya bibaliyatin, dia dapat bala, dia dapat ujian. Apa yang keluar daripada mulut orang ini tuan-tuan? Qala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Seperti mana yang disebutkan, lanabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was thamarat wa basyiris sabirin alladhina idza tuli alaihim alladhina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di dalam Al-Quran Allah sebut, kami akan berikan ujian kepada hamba-hamba kami. Lanabluwannakum, kami akan berikan kamu ujian. Jangan kita fikir tidak ada di atas dunia ni tuan-tuan manusia yang hidup tanpa ujian. Tak ada tuan-tuan. Pasti akan ada ujian. Cuma ujiannya mengikut kepada seseorang hamba itu. Ujiannya pasti berbeza-beza tuan-tuan. Ada hari ni orang meninggal mak ayah dia. Ada orang lain tak rasa sebab mak ayah dia masih hidup. Ada orang diambil anaknya mati tuan-tuan, meninggal. Ada orang tak rasa lagi sebab anaknya masih hidup. Sebab itu berlaku tuan-tuan satu ketika di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui seseorang perempuan yang sedang menangis. Marran Nabi sallallahu alaihi wasallam bimra'atin tabki inda sabiyyin laha. Dia menangis kerana Allah Subhanahu wa taala ambil anak dia tuan-tuan, masih kecil lagi. Dia menangis meronta, kenapa Allah Subhanahu wa taala ambil anak aku? Maka lalu kepada Rasulullah tentang perempuan itu, kata Rasulullah, ittaqillaha wasbiri. Bertakwalah kamu kepada Allah, sabarlah. Banyak kamu sabar, katalah macam tu. Lalu dekat makcik ni. Maka makciknya kata apa tuan-tuan? Dia tak tahu itu Rasulullah. Lalu dia katakan, ilaika anni fa innaka lam tusib bi musibati. Pergilah engkau daripada aku. Engkau tak rasa apa yang aku rasa. Engkau tak hilang perempuan, engkau tak hilang anak engkau. Padahal tuan-tuan kita tahu bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hilang kedua anaknya, laki lagi tuan-tuan. Tapi Rasulullah tetap sabar. Rasulullah balik tuan-tuan, ketika itu diberitahu kepada perempuan itu, wahai fulanah, wahai makcik, wahai fulan, wahai perempuan, kamu tahu tak siapa yang kamu katakan tadi? Siapakah itu? Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berani kamu kata begitu? Minta maaf balik dekat Rasulullah. Lalu dia pun tak tahu tuan-tuan, dia pun kejar, dia pergi ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengetuk pintu Nabi. Kemudian dia kata apa? Ya Rasulullah, lam a'rifka ya Rasulullah. Aku tak tahu yang itu engkau ya Rasulullah. Maafkan aku. Maka kata Rasulullah apa dia? Innamas sabru 'inda sudmatil ula. Sesungguhnya kesabaran itu adalah pada pukulan yang pertama. Apa maksud Rasulullah ni tuan-tuan? Apabila Allah berikan kita ujian, bala, Allah berikan kita cabaran dalam kehidupan kita ini,
Kesabaran yang hakiki yang pertama adalah kesabaran apabila kita ditimpa pada waktu yang pertama. Bila kita dengar mak ayah kita meninggal, apakah reaksi kita yang pertama itu? Itulah yang kita dengarkan ataupun kita katakan dengan hakikinya kesabaran itu. Bila kita dengar, oh, anak kita meninggal, apa reaksi kita tuan-tuan? Kita terus menangis ke? Kita terus meronta ke? Kita tak boleh terima ke? Bagaimana kesabaran kita pada waktu itu? Kata Rasulullah, nak tahu sabaran kita macam mana, tahap kita macam mana? Tengok apabila kita ditimpa bala dan bencana, pada waktu mula-mulanya pukulan ditimpa ke atas hati kita, bagaimana reaksi kita? Tuan-tuan dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua. Yang ketiga disebutkan, wa iza u'tiya ni'matan qala alhamdulillahi rabbil alamin. Apabila diberikan nikmat kepada dia, maka apa yang keluar daripada mulutnya, alhamdulillah rabbil alamin, syukran li ni'mati. Syukur kepada nikmat. Kita apabila orang berikan kita hadiah, orang berikan kita barang, orang berikan kita pemberian, maka kita mengucapkan apa tuan-tuan? Terima kasih atas apa yang diberikan. Terima kasih Tuan Haji, terima kasih Hajah, terima kasih Tuan. Sebab apa tuan-tuan? Bila kita tidak bersyukur, tidak berterima kasih kepada orang, maka seakan-akan kita tidak berterima kasih kepada Allah. Man lam yashkurun nas, lam yashkurullah, kata Rasulullah. Siapa yang tak berterima kasih kepada manusia, seakan-akan dia tidak berterima kasih kepada Allah. Tuan-tuan dan dirahmati Allah, disebutkan di dalam ayat Al-Quran, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kita ni bukan setakat saja tak boleh mampu untuk bersyukur kepada Allah, bahkan kita nak mengira nikmat itu pun tak mampu. Kita nak mengira tuan-tuan, Allah dah bagi jawapan dah. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Takkan mampu untuk kita mengira nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita. Nabi Daud alaihissalam apabila mengetahui tidak akan mampu untuk seorang itu mengira nikmat-nikmat Tuhan, maka dia mengatakan kepada Allah, ya Allah, bagaimana aku nak bersyukur kepada Engkau? Maka Allah tanya kepada Nabi Daud, lima ya Daud? Kenapa wahai Nabi Daud? Apa sebab kamu tak boleh nak bersyukur? Wahai Allah, wahai Tuhanku, sesungguhnya sekiranya aku nak bersyukur kepada Engkau, sekarang ini Allah berikan aku nikmat, Engkau berikan aku nikmat, aku bersyukur, alhamdulillah, aku menyebut perkataan alhamdulillah. Lalu aku memikirkan, wahai Allah, sekarang ini yang aku sebutkan dengan lidah aku ini, dengan perkataan alhamdulillah, adapun ini adalah pemberian nikmat yang baru yang aku patut syukuri, yang Engkau berikan kepada hamba-hamba Engkau. Tidak diberikan kepada orang-orang yang lain. Ada orang Allah berikan nikmat tapi tidak bersyukur, tidak menyebut alhamdulillah. Ada orang Allah berikan ilham, sebutlah alhamdulillah, syukur kepada nikmat Allah. Maka nikmat yang baru ini aku patut syukuri juga. Kemudian ya Allah, lepas aku syukur kepada nikmat itu, ada nikmat-nikmat yang lain yang aku sedar. Bagaimana aku nak bersyukur untuk terus menerus? Tidak akan mampu aku untuk bersyukur ya Allah. Maka Allah mengatakan, wahai Daud, kalau itu yang engkau katakan, kalau itu yang engkau rasakan, fa'lam annaka minasyakirin. Maka ketahuilah wahai Nabi Daud, sesungguhnya engkau daripada orang yang bersyukur. Tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kepada nikmat Allah Subhanahu wa taala, itu yang ketiga. Wa idza batadaa fi syai'in qala bismillahirrahmanirrahim. Sekiranya dia nak memulakan satu perkara, maka dia mulakan dengan bismillah, dengan nama Allah Subhanahu wa taala, bismillahirrahmanirrahim. Bila dia nak makan, bismillah. Dia nak naik kereta, bismillah. Dia nak apa-apa saja tuan-tuan. Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta' au ajzam au abtar. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekiranya seorang itu tidak memulakan sesuatu dengan bismillahirrahmanirrahim, maka perkara itu akan terputus. Apa yang terputus itu? Keberkatannya akan terputus. Bila kita nak melakukan perkara, kita tak menyebut dengan bismillahirrahmanirrahim, maka keberkatan tiada untuk mengiringi perbuatan itu. Kita nak menulis buku tanpa menyebut bismillah, maka perbuatan menulis buku itu, walaupun kita menulis hadis, kita menulis Al-Quran, kurang barakatnya dengan orang yang menyebut bismillahirrahmanirrahim sebelum melakukan apa-apa.
Oleh sebab itu tuan-tuan dan dirahmati Allah, gunakan sebaik-baiknya setiap perkara yang kita mulakan, perniagaan ke, apa-apa sekalipun dalam urusan dunia, urusan akhirat, mulakanlah dengan Bismillahirrahmanirrahim, supaya keberkatan nama Allah itu iringkan dengan perbuatan yang kita lakukan. Dalam kereta Bismillah, dalam rumah masuk dalam rumah Bismillah, supaya pengiringan kita dalam perbuatan itu diiringkan dengan keberkatan nama Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat itu. Kemudian yang terakhir, yang kelima, seorang yang akan mendapat sa'ida fid dunya wal akhirah, yang akan mendapat kebahagiaan di dunia dan akhirat adalah apa? Wa iza fatara minhu dhanbun, sekiranya dia telah terjatuh di dalam satu lembah dosa ataupun telah jatuh ke dalam lembah maksiat, qala astaghfirullahal azim wa atubu ilaih, maka dia mengatakan, aku bertaubat, aku minta ampun kepada Allah dengan apa yang aku lakukan terhadap maksiat dan dosa. Tuan-tuan dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana fi yaum, tidaklah melalui oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hari, istighfar fi kulli yaum 70 marrah wa fi riwayah 100 marrah. Rasulullah tidak adalah selalu, ini hari-hari Rasulullah lalu pada hari-hari itu, melainkan Rasulullah akan beristighfar 70 kali, dalam riwayat yang lain 100 kali. Bila kita tengok tuan-tuan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri beristighfar, apa yang Rasulullah nak ajar kepada kita tuan-tuan? Orang yang maksum, orang yang tiada dosa pun istighfar. Tapi kita tuan-tuan yang tiap-tiap hari, tiap-tiap saat ni buat salah, buat dosa, buat maksiat, lebih banyak lagi patutnya untuk kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mengakui segala kesalahan kita, segala dosa kita. Mudah-mudahan tuan-tuan dan dirahmati Allah, pada malam tadi, malam nisfu Syaban, kita telah pun mengakui segala dosa-dosa kita, telah pun memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala terhadap dosa-dosa kita yang lampau. Supaya apa tuan-tuan? Supaya kita jadi bersih. Belum masuk lagi Ramadan, kita dah dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah dalam perjalanan kita di dalam bulan Ramadan untuk mendapat keberkatan, rahmat dan pemberian Allah yang ada dalam bulan Ramadan. Berapa ramai orang yang masuk dalam bulan Ramadan tapi diharamkan pemberian itu, keberkatan itu. Dia berada dalam bulan Ramadan tapi tak dapat permohonan. Kerana apa? Kerana sebelum masuk Ramadan tak suci, tak bersih. Ada lagi kotoran-kotoran, maksiat-maksiat yang masih melekat di dalam hati mereka. Oleh yang demikian tuan-tuan, 5 perkara yang saya sebutkan tadi. La ilaha illallah yang pertama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bila sebut, bila ditimpa bala, kita sabar, kita redha dengan ujian yang Allah berikan. Yang ketiga apa dia? Disebutkan, bila diberikan nikmat, kita bersyukur. Yang keempat, bila kita mulakan perkara-perkara, mulakan dengan bismillah. Dan yang kelima, memperbanyakkan kita dengan istighfar. Mudah-mudahan kita amalkan 5 ini tuan-tuan dan dirahmati Allah dalam kehidupan kita. Kita akan mendapat dan pastinya diberikan kepada kita oleh Allah Subhanahu wa taala kebahagiaan di dunia, lagi-lagi kebahagiaan nanti di akhirat. Insya-Allah, amin ya rabbal alamin. Sekian saja perkongsian kita pada tengah hari ini. Apa yang baik itu datang daripada Allah, yang buruk itu datang daripada diri saya tuan-tuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ya man yuwaffiq ahli al-khair, ya man yuwaffiqul khair li ahli al-khair wa a'inhu alayhi. وفقنا للخير وعنا عليه يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وأعنا على القيام وقيام فيه يا أرحم الراحمين. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.